Okey bang, okey bang. Okey okey okey. Pak. Baik baik. Pak kerja pak. Pak kantor dulu. Pak kerja pak. Pak kerja pak kerja. Pak jangan jualan pak. Bukan aku. Pak minta pak. Oh, yeah.
aja, Bang. Dah. Oh, gangsta. Ah, kon jap kon. Siapa sentuh fang ni kat tempat dia? Wei, bodoh kan?
kena kait. Tak boleh sepak.
Dari mulut naik peluang dia ke. Patah lagi titik. Mana Sadre? Mana